Keadaan roh setelah terpisah dari jasad. Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu meriwayatkan, kami keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengurus jenazah seorang lelaki dari kalangan sahabat Ansar. Kemudian kami tiba di sebuah kubur yang belum digali. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk dan kami duduk di sekelilingnya seolah-olah seekor burung di atas kepala. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, mohon peliharalah Allah Subhanahu wa taala dari siksa kubur 2 atau 3 kali. Kemudian baginda bersabda lagi, sesungguhnya seorang hamba yang beriman jika berpisah dari dunia dan menuju ke akhirat, nescaya dia akan didatangi malaikat dari langit yang mukanya seputih matahari. Mereka membawa kain kafan dan minyak wangi dari syurga lalu duduk di sisi mereka. Kemudian datang malaikat maut dan duduk di sebelah kepalanya. Malaikat maut berkata, wahai jiwa yang baik, keluarlah menuju keampunan Allah Subhanahu wa taala dan keredaannya. Kemudian nyawanya keluar dan mengalir seperti titisan air yang mengalir dari bekasnya. Apabila malaikat mencabut nyawanya, maka dia tidak membiarkannya berada di tangannya sekelip mata, tetapi mereka memasukkannya ke dalam kain kafan dan harum, dan daripada kehidupannya keluar haruman seperti minyak kasturi yang disentuh di muka bumi. Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan kisahnya, kemudian mereka mengangkat nyawa itu. Mereka tidak melewati sekumpulan malaikat melainkan mereka berkata, roh siapakah yang harum ini? Mereka menjawab, roh si Fulan bin Fulan, dengan menyebut nama terbaik yang boleh dipanggil di dunia. Sehingga para malaikat yang mengangkat nyawa hingga ke langit dunia, lalu mereka meminta agar dibukakan pintu nyawa. Kemudian pintu dibuka untuknya. Kemudian malaikat-malaikat mukarrabun dari tiap-tiap langit membawanya ke langit berikutnya sehingga sampai ke langit ke-7. Kemudian Allah Azza wa Jalla berfirman, tulislah kitab amal hamba-Ku ini di Iliin dan kembalikan dia ke dunia, ke bumi sebagaimana Aku menciptakan mereka dari tanah, dan dari sana Aku akan mengeluarkan mereka pada masa yang lain. Baginda sallallahu alaihi wasallam masih meneruskan kisahnya. Kemudian rohnya dikembalikan ke jasadnya, lalu 2 orang malaikat menziarahinya, lalu keduanya duduk dan bertanya kepadanya, siapa Tuhanmu? Dia menjawab, Tuhanku ialah Allah Subhanahu wa taala. Keduanya bertanya lagi, apakah agama kamu? Dia menjawab, agamaku ialah Islam. Kedua-duanya menyambung, siapakah lelaki ini yang dihantar kepada kamu? Dia menjawab, dia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua-dua mereka bertanya lagi, apa yang membuatkan kamu mengetahuinya? Dia menjawab, saya membaca petunjuk Allah, kemudian saya beriman kepadanya dan membenarkannya. Kemudian di langit seseorang berteriak, hamba-Ku benar. Hamparkan untuknya permaidani dari syurga, pakaikan dia pakaian dari syurga dan bukakan untuknya pintu yang menuju ke syurga, maka angin akan membawanya dan dibawakan kepadanya keharuman syurga. Kemudian kuburnya diluaskan sejauh mata memandang. Seterusnya dia didatangi oleh wajah yang kacak, berpakaian kemas, dan berbau harum. Dia berkata, bergembiralah dengan sesuatu yang menggembirakan kamu, ini adalah hari yang anda janjikan. Kemudian dia bertanya kepadanya, siapakah kamu? Wajah anda adalah wajah yang datang dengan kebaikan. Dia menjawab, saya adalah amal soleh kamu. Kemudian dia berkata, ya Tuhan. Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan kisahnya. Sesungguhnya orang tidak beriman apabila berpisah dari dunia dan menuju akhirat, turunlah malaikat dari langit yang hitam mukanya. Mereka membawa pakaian yang kasar, kemudian mereka duduk di sisinya. Kemudian malaikat maut datang dan duduk di sebelah kepalanya, lalu dia berkata, wahai jiwa yang jahat, keluarlah ke dalam kemurkaan dan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian rohnya terpisah dalam jasadnya, kemudian malaikat mencabutnya seperti menarik besi yang digunakan untuk membakar daging dari bulu yang basah. Kemudian malaikat itu mengambil nyawanya. Apabila dia telah mengambilnya, maka dia tidak membiarkan nyawa di tangannya walau sekelip mata, tetapi mereka meletakkannya pada pakaian yang kasar.
Dan daripada kehidupan itu datang bau seperti bau busuk bangkai yang paling busuk di bumi. Kemudian mereka mengambil nyawa. Mereka tidak melewati sekumpulan malaikat, melainkan mereka berkata, roh siapakah yang busuk ini? Mereka menjawab, roh si Fulan bin Fulan, dengan menyebut nama yang paling jelek seperti yang biasa dia sebut di dunia, sehingga dia sampai ke langit dunia. Kemudian diminta membukakan pintu bagi roh, tetapi pintu itu tidak dibukakan untuknya. Kemudian Nabi SAW membaca ayat berikut. Pintu-pintu syurga tidak akan dibukakan bagi mereka dan mereka tidak akan masuk syurga, sehingga seekor unta masuk ke lubang jarum. Surah Al-A'raf 40. Kemudian Allah berfirman, tulislah catatan amalnya di sijjin di bagian bumi yang paling bawah. Maka rohnya dibuang. Lalu Allah berfirman, barang siapa yang mempersekutukan Allah, maka seakan-akan dia jatuh dari langit lalu disambar burung atau dibawa angin ke tempat yang jauh. Surah Al-Hajj 31. Seterusnya rohnya dikembalikan ke jasadnya, lalu didatangi dua malaikat, lalu keduanya bertanya kepadanya, siapa Tuhanmu? Dia menjawab, aduh, saya tidak tahu. Kemudian mereka bertanya lagi, apakah agama kamu? Dia menjawab, aduh, saya tidak tahu. Kedua-duanya menyambung, siapakah lelaki yang dihantar kepada kamu? Dia menjawab, aduh, saya tidak tahu. Kemudian di langit seseorang berkata, dia adalah dusta. Hamparkan untuknya hamparan dari neraka dan bukakan untuknya pintu yang menuju ke neraka, maka panasnya neraka dan panasnya angin neraka akan dibawa kepadanya. Kemudian kubur itu disempitkan sehingga tulang rusuk bersilang. Seterusnya dia didatangi oleh sosok yang hodoh rupanya, hodoh pakaiannya, dan berbau busuk. Dia berkata, bergembiralah dengan sesuatu yang menyusahkanmu, ini adalah hari anda telah diancam. Kemudian dia bertanya kepadanya, siapakah kamu? Muka kamu memang muka yang buruk. Dia menjawab, saya adalah perbuatan buruk kamu. Kemudian dia berkata, ya Tuhan, jangan bawa hari kiamat. Riwayat Al-Baihaqi dengan sanad yang sahih.